Ketua jurulatih skuad Kedah Dave Stuart Michel berpuas hati dengan gabungan pemain tempatan dan import yang beliau miliki bagi mengharungi Liga Perdana musim ini. Menurutnya, skuad hijau kuning mempunyai pemain tempatan dan import terbaik. Michel 52 yang merupakan bekas pemain Selangor selama 2 tahun mulai 1995 turut berbangga dengan Persatuan Bola Sepak Kedah yang merekrut pemain muda sebelum ini untuk dijadikan pemain pelapis. Beliau yang pernah bermain dan menjadi jurulatih kepada beberapa kelab Australia menyebut nama Khairul Helmi Johari dan Badrul Bakhtiar sebagai pemain pilihan kerana mempunyai daya kesungguhan dan boleh bermain di posisi tengah dan pertahanan. Michel ditemui pada majlis memperkenalkan pemain dan penaja pasukan Liga Perdana dan Piala Presiden 2014 Kedah di perkarangan Stadium Darul Aman Rabu malam. Kira-kira 3,000 penyokong membanjiri majlis tersebut yang turut dilakukan acara pelancaran logo baru skuad Kedah oleh Menteri Besar Datuk Mukhris Tun Dr. Mahathir. Kira-kira 3,000 penyokong membanjiri majlis tersebut yang turut dilakukan acara pelancaran logo baru skuad Kedah oleh Menteri Besar Datuk Mukhris Tun Dr. Mahathir yang juga Presiden KFA. Beliau turut menerima tajuan RM3 juta daripada Perbadanan Kemajuan Negeri Kedah, RM2 juta daripada Syarikat Air Darul Aman dan RM250,000 daripada Naza Automotive Manufacturing Sdn Bhd.